record video menggunakan handphone. Apa masalah dia biasanya? Handphone panas. Kedua, bateri cepat habis. Saya ada benda ini. Cucuk dekat USB dia. Okey. Sekarang handphone saya dah charge. Sampai charge saya boleh record dengan mudah. Sebabnya belakang ni ada heatsink dan haba akan dikeluarkan kat kipas ni. Dan saya lekat pula dekat gimbal ni. Atas sikit. Atas. Yes. So macam mana saya buat? Jom. Okey, benda pertama saya perlukan adalah heatsink untuk buang dia punya haba. Saya pakai dua heatsink dan saya ada bateri untuk jadikan power bank. Ini BMS, Battery Management System, nak jaga bateri saya. Okey, kemudian saya ada kipas untuk sedut angin panas keluar daripada handphone ni. Ada switch dan USB charging module. Saya akan himpunkan semua ni dalam satu sistem. Dan saya ada satu lagi. Untuk charging saya gunakan XT30 punya connector. Saya design 3D dia punya case. Kemudian gunakan 3D printer untuk print. Dalam berapa minit berapa jam? Dalam 7-8 jam saya print benda ni. Settle, bawa tepi dan ini benda yang dah siap. Saya buat bateri dulu. Saya connect secara parallel. Tapi dua lah. 2 in series. 2 parallel, 2 bersiri. Okey, saya letak gam. Lekatkan saya punya BMS. Biarkan gam tu keras. Okey. Ini heatsink pertama saya. Saya akan letakkan dekat atas tu. Saya lekat guna gam juga. Semuanya saya pakai gam yang water base punya gam. Yang dia akan mengeras. Okey, lekatkan bagi cun. Saya buat satu lagi. Ini untuk heatsink yang besar sikit. Untuk bahagian bawah saya punya handphone. Letak gam dan letak dia punya heatsink. Okay, slowly. Saya tak nak banyak sangat gam tu termasuk dalam heatsink tu. Saya nak bagi dia lekat saja. Untuk kipas pula saya buat connection dan saya masukkan wayar tu dalam lubang yang saya dah sediakan. Masa saya design tu saya dah buat lubang untuk wayar. Lekatkan guna gam yang sama. Senang je. Lekat dan satu lagi wayar belah hujung sana saya akan masukkan dekat lubang satu lagi. Wayar tu pula sambung kat USB module, tapi ni saya terbalik sebenarnya. Saya tambah diode supaya nak kurangkan dia punya voltage. Ini switch. Switch letak kat sini, sumbat saya tekan, ngam. Saya gunakan gam yang sama saja. Tapi take time sikit gam ni keras. Saya tambah gam lagi bagi secure. Okey, biar lekat betul kat situ sebab kita nak cocok USB nanti kan. Satu daripada terminal wayar tu connect kat switch dan saya settlekan saya punya bateri. Sambungkan BMS, connect pada charging port dan masukkan dalam saya punya case ni. Masuk dan gam saya dah gam awal. Saya connect pula pada USB charging port tu. Charging module tadi. Okay, settlekan BMS, connect pada positif negatif bateri. Okay, settle negatif pula. Untuk charging port pun saya gam. Saya banyakkan gam sebab sini memang ketat sikit nak cocok nanti. Dan last, connect saya punya penutup. Lekat, tekan. Lepas tu ambil mana berat. Pemberat ambil lekat atas dia. Okay. Okay, finally. Tengok ni. Okay. Ada kipas, dalam ni ada bateri aka power bank. Ini kita ada heatsink, ada dua ketul. Sekejap, sini ada switch. Saya turn on ni. Tengok kipas depan ni. Pusing. Sekejap saya off balik. Ni, kipas depan ni. Tengok turn on. Okay. Nampak kan dia punya bunyi tak kuat tau. Penting untuk saya slowkan dia punya bunyi. Sebab tu saya slowkan dia punya voltage tu, saya rendahkan. Sebab kalau voltage tu tinggi 5 volt pun agak ada bunyi sikit, bunyi angin kuat. Ini saya kurangkan sikit. Saya letak diode tadi kan, saya kurang dalam satu diode tu akan kurangkan dalam 0.3 volt. Jadi saya kurangkan daripada 5 tu saya tolak 0.6 volt. Jadi total 4.4 volt sahaja masuk kat kita punya kipas ni. Jadi kipas ni slow lah. Okay, ini phone holder yang saya plan nak guna. Saya akan letak dekat belakang sini. Perlukan kat sini. Oh yes. Okay. Okay. Bismillah. Alamak. Dan sekarang moment of truth. Cucuk dan lekatkan. Dah macam real camera dah. Cuma kat sini ada handphone.
Saya pegang dekat sini. Dekat bahagian power bank ni, bahagian bateri ni saya pegang. Okay. Sini kamera saya. Nampak? Handphone. Okay, sekarang saya boleh mount dekat tripod. Cucuk kat depan ni kabel mic. Okay. Lepas tu cucuk dekat handphone. Okay. Tapi macam mana saya nak rakam video sambil charge guna power bank ni, sambil tu guna mic ni? Tak boleh lah sebab kita punya handphone ada satu je kan. Jadi saya boleh cabut wayar ni. Saya ada beli converter. Ini saya ada converter. Okay, satu je kita punya USB Type C. Connect kat sini. Okay. Dan mic, saya akan cucuk sini satu mic. Cucuk dalam unit mic. Okay. Ni untuk mic. Satu lagi kabel kecil daripada power bank sini yang saya DIY ni. Cucuk dekat sini. Okay. Cucuk. Okay. Sekarang handphone saya akan charge. Nampak tu? Charging. Sekejap. Tapi disebabkan saya punya bateri memang full sekarang ni. Bateri tengah banyak. Saya tak nak pakai kabel ni. So setting macam ni okey lah kalau kita nak handheld. Tapi kalau saya nak pakai gimbal, saya nak stabilkan saya punya kamera, saya tak boleh pakai gimbal yang handphone punya. Contohnya macam ni. Gimbal handphone yang simple ni tak boleh nak mount benda macam ni. Sebab ini dah berat dah ni, dah lah besar. Saya punya rig handphone ni sekarang berat dia dalam 1 kilo, 1 kilogram. Jadi gimbal yang saya boleh gunakan adalah proper gimbal. Contohnya ini. Ini saya dapat daripada Zhiyun. Ini adalah Zhiyun Webuild 2. Sekejap. Saya buka ni. Pemegang pertama kat bawah ni, dia punya handle satu kat bawah. Satu lagi dia ada support punya handle secondary, tapi ini dia pakai quick release punya. Kita boleh snap je, dia melekat. Kalau kita nak cabut balik, tekan, tarik. Dia ada lock di sini, saya release, tolak atas. So dah boleh pusing. Sini ada satu lagi lock, saya tolak, dah boleh pusing. Satu lagi lock kat sini, tolak je, dah boleh pusing. Ni handphone ni, ini ada dia punya base plate. Saya akan lekatkan. Alright, nice. Okay, handphone letak sini, tarik, lekat. Okay, dia ke sini sikit. Tapi ni kira stabil je ni, sebab dia tak bengkok kuat sangat pun. Tapi kalau nak elok lagi, saya akan stabilkan betul-betul lah. Saya masukkan ni, longgar sikit. Sini sikit. Oh, ni kuat sangat, saya keluar sikit. Oh, terlebih. Biar seimbang. Okay, ni nice. So, saya dah setting saya punya gimbal. Okay, ni saya tak on lagi. Kalau saya on, saya kena tekan button tepi ni. Saya tekan button on kat sini. Okay, itu dia. Nampak? Okay. Pusing laju. Boleh pusing slow. Jom kita try kat luar. Okay, alright. Okay, settle project phone yang dah ni modify jadi proper camera yang boleh shoot lama. Boleh mount dekat gimbal yang besar macam ni. Gimbal yang handphone tak boleh lah. Okay, saya buat video ni sebenarnya untuk cover ni produk ni. Zhiyun punya gimbal yang baru ni, dia orang bagi saya. Ni tak tahu harga dalam 2000 lebih tak silap saya lah. Sebab ini khas gimbal untuk proper camera, bukan handphone. Proper sebab handphone kita ada gimbal untuk handphone. Kalau ni lebih kepada kamera macam DSLR ataupun mirrorless. Saya duk tengok orang lain review pakai benda ni, saya rasa macam dah banyak sangat dah review cover pakai kamera. Jadi macam no point saya ulang benda yang sama, sebab orang boleh research je cara guna dia macam mana. Kalau saya nak komen sikit pasal Webuild 2 ni, dia okey, dia ada beberapa benda tambahan yang berbeza dengan gimbal untuk kamera yang lain. Pertama, dia ada secondary holder ni yang mudah sebab ada quick release. Kita boleh cabut, kita boleh pasang. Dia pakai style quick release, memudahkan kerja. So bagi saya ni okey. Dan dia ada screen kat sini. Dia ada screen kat tepi ni. Kita boleh
Mudah nak control, nak pilih mode apa senang. Contoh macam ni ada pen follow, lock mode, follow mode, point of view mode, portrait mode ada, go mode saya tak pasti mode apa, vortex pun ada. Jadi senang kita nak pilih. Kita ada control wheel satu lagi yang unik kat sini. Control wheel kat sini kita boleh guna untuk setting macam-macam, untuk adjust. Kalau saya ada follow focus punya motor control, saya boleh control focus guna kat sini je. Kan biasa kamera ada lens, dekat sini dia boleh pasang additional module supaya kita boleh adjust manual dia punya focus. Kita pusing kat sini, nanti kita boleh adjust fokus kat kita punya kamera. Kalau kamera tu bukan ada autofocus lah, kita tak pakai autofocus, dia punya modul untuk pulling focus dia situ, kita boleh control kat sini. Ataupun kita boleh ada device yang kita boleh control fokus daripada jauh. Mungkin ada orang kedua yang bantu kita untuk handle zoom dengan fokus. Itu kelebihan benda ni lah. Display dia tak boleh nak pusing banyak sangat, tapi bolehlah nampak atas sikit dengan nampak bawah sikit. Okey lah. Dan satu lagi fungsi tambahan skrin, kita boleh connect pada kita punya kamera. Kena ada beli modul juga. Dia akan convert daripada HDMI kepada USB Type-C. USB Type-C tu akan connect secara wireless dekat kita punya skrin ni. Okey, itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.